أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام، ثم إلى صاحب المؤلف الكتاب اعتقاد أهل السنة والجماعة كيي هاجي سراج الدين عباس، أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين، وعلى من نوى أسلفنا الصالح، وعلى من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah yang dirahmati Allah, minggu yang lalu telah pun sama-sama kita mempelajari bab yang memperjelaskan tentang i'tiqad ataupun kepercayaan pada masa hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu disentuh berkenaan tentang keadaan para sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita akan sambung bab tersebut kerana ada lagi sedikit belum kita habis. Minggu lepas tak dapat nak dihabiskan kerana sudah masuk waktu Isyak, ya. Maka kita akan teruskan para jemaah sekalian, ya. Seterusnya diperjelaskan juga bahawasanya, ya, berkenaan tentang malaikat-malaikat. Bagaimanakah kepercayaan ataupun i'tiqad para malaikat tersebut, ya, yang mana diterangkan di dalam Al-Quran, di dalam surah At-Tahrim, dalam surah At-Tahrim, ya, dalam surah At-Tahrim juz yang ke-28 para jemaah sekalian, ya, dalam surah At-Tahrim ayat yang ke-6 bahawasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kalau kita ambil satu ayat penuh sekali, ya, berbunyi bagaimana? Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Itu satu ayat penuh para jemaah sekalian, ya. Jadi apa makna dia para jemaah sekalian? Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang beriman, qu anfusakum wa ahlikum nara, peliharalah diri kamu dan juga peliharalah ahli keluarga kamu dari apa? Dari nara. Apa arti nar? Iaitu neraka. Ya. Dan Allah Ta'ala jelaskan lagi apa? Waquduhan nasu wal hijarah, dan bahan-bahan bakaran api neraka tersebut, ya, iaitu yang menyala-nyalakan lagi api neraka itu, bahan bakarnya disebut apa? Dua para jemaah sekalian. Satu disebut waquduhan nasu. An-nasu. Apa an-nasu? Manusia. Manusia-manusia yang ingkar pada Allah Ta'ala, itu dia tempat dia, dan mereka menjadi bahan api neraka. Dan lagi satu wal hijarah, iaitu hijarah di sini batu. Kenapa disebut batu para jemaah sekalian? Sebahagian ulama ahli tafsir memperjelaskan apa?
Yang dimaksudkan batu tersebut adalah apa? Benda-benda yang keras yang mana sudah diukir ataupun dianggap benda ini adalah Tuhan. Senang cakap, berhala. Tu dia para jemaah sekalian, ya. Dan Allah memperjelaskan lagi apa? Waquduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilazun syidadun, katanya. Apa maksudnya? Neraka itu dijaga dan dikawal oleh malaikat-malaikat yang apa? Yang keras dan kasar, iaitu apa? Malaikat-malaikat yang garang layanannya. Garang bagaimana para jemaah sekalian? Maksud garang tu apa? Ini dah dia maksud garang ni. Sebab itu muallif kitab ini diambil ayat ini. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. La ya'sunallah, mereka tidak menderhaka kepada Allah. Mereka ni siapa? Iaitu para malaikat yang ditugaskan untuk menjaga api neraka, yang ditugaskan untuk apa? Melakukan apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mereka tidak pernah mengingkari Allah Subhanahu wa taala. Tidak pernah menderhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. La ya'sunallaha ma amarahum. Mereka tidak pernah menderhaka kepada Allah apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan mereka pula apa? Melakukan segala apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka adalah malaikat. Yang satu ghilazun syadid, ghilazun syidad, garang, keras. Ya, tak ada excuse punya para jemaah sekalian. You wrong, habis cerita, selesai. Ya, dan keadaan mereka bagaimana? La ya'sunallah ma amarahum. Mereka tidak pernah bermaksiat ataupun tidak pernah menderhaka kepada Allah Ta'ala dari apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan mereka melakukan apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah dia keadaan malaikat yang beriman kepada Nabi SAW. Dan seterusnya pula para jemaah sekalian, ya, seterusnya pula diperjelaskan bahawasanya, ya, di dalam ayat Al-Quran surah Al-Baqarah pula para jemaah sekalian, surah Al-Baqarah pada ayat yang ke-97, ya, diperjelaskan ya, diperjelaskan pada jemaah sekalian pada surah Al-Baqarah ayat yang ke-97. Ya, ayat yang ke-97. Baik. Apa yang Allah Ta'ala jelaskan pada ayat yang ke-97? Qul man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima baina yadayhi. Kalau kita teruskan ayat tersebut, diperjelaskan bagaimana bunyinya. Saya bacakan ayat tersebut, ya. Qul man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa busyra lil mu'minin. Apa maksudnya qul? Arti qul di sini, katakanlah. Siapa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk berkata? Iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu sebagian dari para alim ulama jelaskan apa? Kalau ada ayat-ayat Al-Quran yang kita perlu tengok juga ayat dia bagaimana. Kalau sudah dijelaskan qul, katakanlah, berarti apa? Katakanlah wahai Muhammad. Kita jawab sallallahu alaihi wasallam. Man kana aduwan li Jibril, barang siapa yang memusuhi Jibril. Ya, Jibril di sini adalah siapa? Tidak lain dan tidak bukan malaikat para jemaah sekalian, ya. Man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biiznillah. Ya, katakanlah wahai Muhammad, barang siapa memusuhi Jibril, iaitu maka ia musuh Tuhan juga, maka ia memusuhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana apa? Kerana malaikat Jibril lah yang menurunkan Al-Quran ala qalbika, ke atas ataupun menurunkan Al-Quran kepada hati kamu. Hati kamu iaitu apa? Malaikat Jibril lah yang menurunkan Al-Quran, ya, yang mana berupa wahyu dari Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad, kepada hati Nabi Muhammad SAW, biiznillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana
dengan izin Allah Ta'ala, yang dijelaskan apa? Musaddiqan lima baina yadayhi wa hudaw wa busyra lil mu'minin. Musaddiqan berarti apa? Yang mengesahkan kebenaran, ataupun yang membenarkan, ya, yang membenarkan kebenaran kebenaran kitab-kitab. Ulama tafsir jelaskan, ya, musaddiqan lima baina yadayhi, ya, membenarkan apa sahaja yang ada di tangan mereka. Maksudnya apa? Membenarkan semua kitab-kitab. Kitab-kitab bagaimana yang dimaksudkan kitab-kitab ni para jemaah sekalian? Kitab-kitab apa? Yang dimaksudkan kitab-kitab di sini adalah apa? Kitab sebelum Al-Quran, kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil. Maka Al-Quran diturunkan membenarkan kitab-kitab tersebut. Berarti senang cakap apa? Taurat ceritanya begini, Al-Quran pun memperjelaskan, ya, begini. Injil ceritanya begini, Al-Quran pun jelaskan, ya, begini. Ya, Zabur begini, ceritanya begini, Al-Quran pun memperjelaskan begini. Tu dia para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Dan bagaimana juga diperjelaskan wa hudan wa busyra lil mu'minin, serta, ya, menjadi apa? Menjadi yang diturunkan oleh Allah Ta'ala ini kepada Nabi Muhammad SAW untuk menjadi apa? Menjadi hudan. Apa arti hudan? Petunjuk. Wa busyra, dan busyra ni apa para jemaah sekalian? Iaitu memberi khabar, berita gembira, lil mu'minin, kepada orang-orang yang beriman. Jadi di sini kita boleh lihat para jemaah sekalian bahawasanya, ya, bahawasanya kita pun boleh mengetahui para sahabat-sahabat Nabi SAW, ya, bahawa Al-Quran diturunkan kepada Nabi SAW perantaraan dengan malaikat Jibril alaihissalam. Demikian pula dengan utusan-utusan Allah yang lain, ya, yang mana sampai kepada yang mana utusan-utusan Allah yang dulu sampai kepada Nabi Muhammad SAW tentang kitab-kitab suci mereka seperti Taurat, Injil, Zabur, ya, Al-Quran dan yang lain juga, ya. Dan juga kita boleh faham dalam ayat ini apa para jemaah sekalian? Diberitahukan juga kepada kita tentang hari akhirat, ya, tentang hari akhirat, tentang syurga, tentang neraka, tentang qada dan tentang qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Kesemua itu diterangkan secukup-cukupnya kalau kita teliti betul-betul di dalam Al-Quran. Berarti apa? Dalam Al-Quran, bila Allah Ta'ala turunkan Al-Quran ini, ya, malaikat Jibril diperintahkan oleh Allah Ta'ala turunkan Al-Quran kepada Nabi SAW. Dalam Al-Quran tu semua diceritakan secara detail. Tidak ada satu pun yang tidak diceritakan. Tu dia. Tidak ada satu pun yang diceritakan. Dan di samping itu juga apa? Yang diceritakan lagi apa? Oleh Nabi SAW yang kita faham, yang artinya apa? Artinya adalah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sementara itu juga boleh kita faham juga para jemaah sekalian. Jadi sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam faham semua itu dengan sefaham-fahamnya, dan mereka pun yakin dengan seyakin-yakinnya. Ya, dan kalaupun ada yang tidak jelas, ya, ada yang tidak jelas para jemaah sekalian, ataupun ada kemusykilan, ataupun ada perselisihan faham di antara mereka, ya, mereka langsung kepada asalnya, iaitu siapa? Mereka langsung rujuk kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun memperjelaskan dan memberikan jawapan yang sebaik-baik, sejelas-jelas jawapan, sehingga tidak lagi terjadi perselisihan faham. Begitulah dia, ya, i'tiqad para sahabat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selesailah kita bab ini para jemaah sekalian. Baik,
Sekarang kita akan masuk pada bab yang kelima pula para jemaah sekalian. Ya, bab yang kelima pula. Macam mana bab yang kelima ni? Bab yang kelima ni diperjelaskan apa? Bab yang kelima ini akan menceritakan kepada kita berkenaan tentang terjadinya perselisihan faham tatkala setelah Nabi SAW wafat. Ya, setelah Nabi SAW wafat. Tu dia para jemaah sekalian. Ya. Mereka ni, para sahabat-sahabat ni, para jemaah sekalian, setelah Nabi SAW wafat, mereka ni berpegang teguh tau para jemaah sekalian dengan apa yang diajarkan oleh Nabi SAW. Walaupun sahabat-sahabat Nabi tu banyak sekali, ya, tapi mereka berpegang teguh dan mereka jarang sekali berselisihan pendapat. Apatah lagi dua kelompok sahabat yang besar. Apa dia? Satu kelompok sahabat yang bernama Al-Ansar. Al-Ansar ni bagaimana para jemaah sekalian? Al-Ansar ini adalah kumpulan sahabat yang asalnya dari Madinah. Ya, ini Al-Ansar. Lagi satu kumpulan sahabat yang besar yang disebut dengan Al-Muhajirin. Al-Muhajirin ni bagaimana para jemaah sekalian? Adalah sahabat-sahabat yang berhijrah dari kota Mekah ke kota Madinah. Dan mereka tak balik lagi kota Mekah para jemaah sekalian. Tak balik. Mereka tinggalkan semua harta benda apa semua, ya, sanak saudara apa semua mereka tinggalkan. Mereka ikut Nabi SAW. Ini dua kelompok terbesar. Ya, jadi kalau ada kelompok-kelompok sahabat yang lain-lain yang berselisihan pendapat, tapi kalau ada salah satu daripada dua kelompok besar ni berdiri jawab saja, yang lain sahabat semua diam. Yang lain sahabat semua diam. Dan Nabi SAW apa? Nabi SAW apa? Selalu mendahulukan dua kelompok yang besar ini. Sampai-sampai diperjelaskan dalam sejarah, ya, ada keterangan ulama memperjelaskan apa? Qaddimul Ansar wal Muhajirin. Dahulukanlah kelompok orang-orang Al-Ansar dan orang-orang Muhajirin. Sebab mereka lah adalah kelompok awal-awal sekali. Senang cakap, the pioneer group para jemaah sekalian. Ya, kelompok yang awal-awal sekali yang bersama-sama dengan Nabi SAW sewaktu Nabi ditentang, sewaktu Nabi susah, ya, mereka lah bersama-sama dengan Nabi SAW. Begitulah dia. Baik, maka bila Nabi SAW wafat, terjadi perselisihan. Ini kita nak masuk bab ni para jemaah sekalian, ya. Jadi nanti sekiranya kalau kita masuk bab ni, InsyaAllah bab ni kita akan habis hari ni para jemaah sekalian, ya. Sebab di dalam bab ini nanti dia akan sebutkan berkenaan tentang fahaman-fahaman yang telah disebutkan oleh pengarang kitab ini pada bab yang pertama, yang diperjelaskan dengan apa? Dengan yang disebut dengan firqah-firqah dalam Islam, iaitu kelompok-kelompok di dalam agama Islam. Tu dia. Ya, jadi nanti kalaulah ada nama-nama yang tersebut, ya, yang disebut, minta maaf para jemaah sekalian, ya, saya tak menyinggung siapa-siapa, tidak. Apa dekat dalam kitab itulah yang saya sebutkan. Ya, minta maaf para jemaah sekalian. Tak ada niat saya, ini ustaz baca kitab apa, Akidah Ahlussunnah wal Jamaah, nanti ustaz nak apa, sindir-sindir orang lah, kenen-kenen orang. Jauh sekali para jemaah sekalian. Na'udzubillah min dzalik, astaghfirullahalazim. Tak ada para jemaah sekalian, tak ada, saya tak ada niat begitu para jemaah sekalian. Tidak, demi Allah saya tak ada niat begitu. Ya, baik, mari kita tengok. Diperjelaskan setelah baginda Nabi SAW wafat, sekumpulan kaum Al-Ansar dan berkumpul di suatu tempat yang mana tempat itu namanya Thaqifah Bani Sa'adah ataupun Thaqifah Bani Sa'idah. Sama juga, dia Sa'adah ke Sa'idah ke sama. Yang tak sama dia Saudah, gitu. Ya, yang mana tempat ini mereka berkumpul untuk membincangkan, ya, siapakah yang akan menjadi pemimpin setelah Nabi SAW wafat. Dan tempat ni sampai sekarang ada para jemaah sekalian.
Ya, tempat ni sampai sekarang ada. Dia ada di mana? Dia ada di dia bukan di dalam Masjid Nabawi, tidak, tapi dia daerah belakang sikit daripada Masjid Nabawi. Belakang daripada Masjid Nabawi. Ya. Tapi tempat tu cantik lah para jemaah sekalian. Kenapa saya bilang cantik? Sebab kita dah pergi, kita dah masuk dah tempat tu dah para jemaah sekalian. Cantik tempat dia. Dia jadi sekarang ni tempat tersebut tu apa? Waktu tu lah kita pergi kan dia. Tempat tu apa? Dia dah jadi macam kebun para jemaah. Cantik, hijau, cantik ya. Subhanallah ya. Dan pada waktu tersebut kelompok Al-Ansar ini ya dipimpin oleh salah satu daripada mereka yang bernama Sayyidina Sa'ad bin Ubadah. Pada waktu itu beliau adalah sebagai ketua kelompok Al-Ansar daripada suku bangsa Khazraj. Dan lagi satu kelompok yang besar, iaitu kelompok Al-Muhajirin, seperti tadi yang saya jelaskan ya, yang mana mereka adalah sahabat-sahabat yang datang dari Mekah. Mereka berhijrah dari Mekah ke Madinah ya. Maka mereka yang mana mereka ini dipimpin oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Dan apabila terjadi voting para jemaah sekalian, voting pula, campaign bolehlah senang cakap gitulah para jemaah sekalian. Dia pilih dia calonkan dia begitu begini ya. Jadi mereka pun bersepakat mengangkat sahabat yang paling utama, iaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an sebagai khalifah yang pertama ya. Tapi sebelum tu dijelaskan dalam beberapa keterangan-keterangan ulama-ulama sejarah ya, ulama-ulama ahli sejarah, terjadi perdebatan yang sangat-sangat kecoh. Masuk kecoh tu very strong discussion. Sebab kenapa jadi very strong discussion para jemaah sekalian? Sebab ini orang akan dipilih untuk sebagai pengganti Nabi SAW. Maksud itu bukan dia jadi Nabi, tidak, tapi dia tu jadi ketua. Jadi mesti cari orang yang betul-betul berkaliber ya, betul-betul tak boleh main-main para jemaah sekalian ya. Tak boleh kita tengok dia ni handsome, okey lah kita pilih dia. Tak boleh. Dia ni kuat, gagah ya, sekali makan 10 dulang. Tak boleh para jemaah sekalian, tak boleh ya. Dia kena pilih yang betul-betul punya ya. Dan waktu terjadi perdebatan tu para jemaah sekalian ya, ada juga orang-orang kelompok Al-Ansar, mereka memilih kepada ketua mereka, iaitu Sayyidina Sa'ad bin Sayyidina Sa'ad ya, sebagai ketua ya. Dan pada kelompok Muhajirin pula, mereka memilih Sayyidina Umar ataupun Sayyidina Abu Bakar sebagai calon khalifah ya, sebagai calon pemimpin setelah Nabi SAW wafat. Tapi pada saat tersebut tidak ada satu pun yang diperjelaskan juga oleh keterangan-keterangan ulama-ulama ahli sejarah, tidak ada seorang pun yang mengemukakan Sayyidina Ali bin Abi Talib sebagai khalifah pertama, pengganti Nabi SAW. Ya, sebagai pengganti Nabi Muhammad SAW. Ada juga kelompok yang memperjelaskan bahawasanya pada seketika itu yang sewajarnya menjadi khalifah adalah Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ada keterangan memperjelaskan demikian, tetapi keterangan ini ditolak para jemaah sekalian. Keterangan ini tak betul ya, tidak betul ya. Ada pula yang memperjelaskan sepatutnya ya, orang Ansar dan orang Muhajirin tu mesti pilih Sayyidina Ali, kerana Sayyidina Ali satu, menantu Rasulullah, nombor dua, sepupu Rasulullah, family Rasulullah ya. Ini pun pendapat seperti ini menurut akidah Ahlussunnah wal Jamaah tolak, tak ada ya. Begitu jugalah pendapat para alim ulama memperjelaskan mereka Sayyidina Ali tidak dicalonkan. Ya, Sayyidina Ali tidak dicalonkan. Yang mana yang ada bila sudah terjadi
perselisihan faham, begini dan begitu dan seterusnya para jemaah sekalian. Tetapi apabila sudah terlantik Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sebagai ketua, mereka pun semua senyap. Maksud senyap tu bagaimana para jemaah sekalian? Mereka pun apa? Mereka pun setuju, setuju dengan terpimpin, dengan terpilihnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sebagai apa? Sebagai pemimpin umat Islam ataupun sebagai khalifah. Begitulah dia. Ya. Baik, diperjelaskan di dalam keterangan-keterangan bahawasanya pada tahun 30 daripada bulan Hijrah timbullah satu kefahaman, yang mana kefahaman itu diketuai oleh seorang yang bernama Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabah. Siapa ini Abdullah bin Sabah para jemaah sekalian? Abdullah bin Sabah ini adalah seorang boleh kita bilang, senang cakap, seorang pendeta, yang mana pendeta ini dia adalah daripada negeri Yaman, dan dia adalah pendeta Yahudi, tapi dia masuk Islam. Dia masuk Islam. Ketika dia sampai ke Madinah para jemaah sekalian, ketika dia sampai ke Madinah, dia tidaklah seperti macam satu orang yang dihormati sangat, ataupun tak adalah sampai seperti macam kalau dengar, oh ini sahabat Rasulullah Sayyidina Bilal, jadi orang-orang Madinah pun sambut. Dia taklah mendapat sambutan begitu hangat sangat para jemaah sekalian. Oleh sebab itu dia merasa kesal dengan apa? Dengan aku ni dah masuk Islam, tapi dorang ni tak ada pun sambut aku ke, hormat aku ke. Begitulah dia. Jadi akhirnya bagaimana para jemaah sekalian? Maka pada tahun yang ke-30 daripada bulan Hijrah terjadilah suatu suatu fahaman yang dipelopori oleh Abdullah bin Sabah, yang mana fahaman itu dinamakan, fahamannya itu adalah Syiah. Baik. Seterusnya para jemaah sekalian, terjadi juga huru-hara di dalam sejarah agama Islam, iaitu boleh juga kita katakan seperti perang saudara. Perang saudara yang disebut dengan peperangan Siffin. Peperangan Siffin. Peperangan Siffin ni bagaimana para jemaah sekalian? Adalah peperangan sesama orang Islam yang terjadi di antara pimpinan Sayyidina Ali bin Abi Talib dan juga pimpinan Muawiyah bin Abi Sufyan. Muawiyah bin Abi Sufyan. Muawiyah bin Abi Sufyan ni para jemaah sekalian, beliau pada sewaktu tersebut adalah sebagai seorang governor governor di negara Syam. Syam pada saat tersebut bukan seperti sekarang. Sekarang Syam sudah jadi kecil, tak besar para jemaah sekalian. Dulu kalau disebut Syam apa? Sekarang Syam disebut apa? Negara Syria. Mana lagi Syam para jemaah sekalian? Egypt. Mana lagi Syam? Palestin. Mana lagi Syam? Jordan. Ada sebagian ulama jelaskan apa? Syam ini adalah apa? 7 negeri jadi satu. Ada ulama jelaskan 5 negeri jadi satu. Jadi besar wilayah Syam ni. Tapi sudah apabila terjadi perang dunia pertama, kedua dan sebagainya, akhirnya terpecah-pecahlah negeri Arab ini. Akhirnya Palestin jadi negeri sendiri, Mesir jadi negeri sendiri, Jordan jadi negeri sendiri, Iran jadi negeri sendiri, Iraq jadi negeri sendiri, Syria jadi negeri sendiri. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Dan pada tahun 37 ataupun 38
daripada tahun hijrah juga para jemaah sekalian, timbul lagi satu fahaman, yang mana fahaman ini dia keluar daripada dua kelompok. Dia keluar daripada dua kelompok macam mana, Ustaz? Ya, dia daripada kelompok Sayyidina Ali, dia tak mau geng. Dari kelompok Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan pun dia tak mau geng. Jadi ni dua kelompok, ya, keluar jadi satu. Ya, jadi satu. Sayyidina Ali punya geng keluar, Sayyidina Muawiyah bin geng pun keluar, jadi dia jadi satu. Jadilah dia apa? Jadilah dia satu firqah, suatu kelompok yang disebut dengan kelompok Khawarij. Tu dia. Ya, kelompok Khawarij. Kan tadi saya dah jelaskan pada beberapa minggu yang lalu pertemuan kita, saya pengarang kitab ini ada memperjelaskan tentang firqah-firqah, kelompok-kelompok di dalam agama Islam. Ini sekarang, ya, dia dah kasih dulu pengarang kitab ni dah kasih tahu nama-nama dia. Sekarang dia ceritakan dengan kita pula macam mana terjadi. Ya, how does it happen? Gitulah dia para jemaah sekalian. Baik. Seterusnya pada abad yang kedua pula, ya, pada abad yang kedua dari tahun hijrah, timbul lagi satu kelompok, ya, timbul lagi satu kelompok yang disebut dengan kelompok Mu'tazilah. Ya, kelompok apa? Kelompok Mu'tazilah. Yang mana kelompok Mu'tazilah ini ketuanya, ya, kaum Mu'tazilah ini dipimpin oleh Wasil bin Ata', ya, yang lahir pada tahun 8 Hijrah dan wafat pada tahun 1300 Hijrah, ya. Dan juga dipimpin oleh Umar bin Ubaid, ya, yang wafat pada tahun 1450 Hijrah. Kaum Mu'tazilah ini bagaimana para jemaah sekalian? Dia ada pendapat yang mana pendapat dia tu ganjil sikit, ya, dan sangat-sangat berlainan dengan i'tikad yang mana para sahabat-sahabat beriktikad dengan dia ganjil sekali dia punya pendapat dia, dan tak sama dengan i'tikadnya para sahabat Nabi SAW. Ya, di antara pendapat-pendapat dia, fatwa-fatwa dia diperjelaskan apa? Ya, kaum Mu'tazilah ni jelaskan apa? Iaitu manzilah bainal manzilatain. Apa maksudnya? Ada tempat di antara dua tempat. Maksudnya bagaimana? Antara syurga dan neraka ada lagi satu tempat. Itu dia. Manzilah ni tempat. Baina manzilatain, tempat ataupun rumah ataupun keadaan di antara dua tempat, dua keadaan. Ya, senang cakap, dia tak ke syurga, dia tak ke neraka, tengah-tengah. Jadi mana dia pergi? Wallahu alam, tak tahu para jemaah sekalian. Entah dia pergi Jucat ke Bedok ke mana, wallahu alam, tak tahu para jemaah sekalian. Ya, kita nak ke syurga. Awak ingkar masuk neraka, tapi dia tak, dia tengah-tengah. Sedang cakap apa? Baina-baina. Gitu para jemaah sekalian. Ya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya. Dan lagi fatwa ataupun pendapat daripada puak Mu'tazilah ini, umpamanya mereka berfatwa mengatakan bahawasanya sifat Allah Ta'ala tu, sifat Tuhan tu tak ada. Ya, tak ada. Dan juga mereka berpendapat bahawa Al-Quran tu makhluk. Ya, makhluk berarti perkara yang dicipta oleh Allah Ta'ala. Ya. Dan peristiwa Isra' dan Mi'raj Nabi SAW diperjelaskan apa? Nabi tak menjalani Isra' dan Mi'raj. Yang menjalani Isra' dan Mi'raj adalah ruh Nabi SAW. Ya. Dan mereka banyak sekali apa? Mempertimbangkan hukum-hukum, keadaan-keadaan dengan akal. Ya, dan mereka lebih mendahulukan akal daripada hadis-hadis, dan sampailah kepada Al-Quran juga. Mereka lebih mendahulukan, ya, akal dulu para jemaah sekalian. Ya. Saya pun mungkin ni macam free thinker kot, tapi tak tahulah macam manalah para jemaah sekalian, ya. Ya, begitulah dia. Dan juga mereka ada berfahaman bahawasanya
Sebab syurga dan neraka ni adalah tempat yang diciptakan oleh Allah Ta'ala. Nanti pada satu ketika syurga dengan neraka ni pun kiamat, lenyap, tak ada. Gitulah dia. Begitulah sedikit sebanyaklah ya berkenaan tentang fahaman Mu'tazilah. Kemudian pula timbul lagi satu pula. Banyak betul timbul. Ya, timbul lagi para jemaah sekalian. Timbul lagi satu punya fahaman. Apa fahaman lagi satu ni? Fahaman lagi satu nama dia fahaman Qadariyah. Qadariyah macam pernah dengar je Ustaz. Tu saya Qadiriyah. Lah, itu Qadiriyah bukan Qadariyah, itu Qadiriyah, iaitu apa? Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Sultanul Awliya. Itu orang wali besar. Ulama besar tu para jemaah. Raja segala wali yang makamnya ada di kota Baghdad. Bukan ini yang dimaksudkan ya. Yang dimaksudkan adalah apa? Qadariyah. Apa maksud Qadariyah tu para jemaah sekalian? Qadariyah ini adalah pendapat yang mengatakan bahawasanya manusia itu diciptakan oleh manusia sendiri, bukan Allah yang ciptakan. Jadi manusia kalau ciptakan manusia sendiri, dah tak ada sangkut paut dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Sebab kenapa? Sebab Allah Ta'ala, mereka berpendapat Allah Ta'ala telah pun menyerahkan, ya, memberikan hak penciptaan manusia kepada manusia. Sehingga Allah Ta'ala pun tak tahu dan tak peduli lagi apa yang akan dibuat oleh manusia. Ini yang macam punya pendapat ni. La ilaha illallah. Ya, begitulah dia para jemaah sekalian, pendapat Qadariyah ni. La ilaha illallah. Ya. Dan lagi satu, kemudian timbul lagi satu pendapat pula yang disebut dengan pendapat Jabariyah. Apa ni Jabariyah para jemaah sekalian? Jabariyah ni pula mereka berpendapat bahawasanya sekalian yang terjadi adalah dari Tuhan dan manusia tak punya daya apa-apa, daya upaya apa-apa, dan tak ada usaha dan tidak ada ikhtiar. Maksud dia macam para jemaah sekalian, maksudnya begini. Hari ni aku sembahyang sebab memang Allah kehendak aku sembahyang. Besok aku minum arak, memang kehendak Allah aku minum arak. Gitulah maksud dia. Ni pun fahaman pelik juga para jemaah sekalian ya. Pelik bin ajaib. Ya. Anak saya suruh cakap apa? Baba, pelik bin jenab baba. La ilaha illallah. Baik. Setelah itu timbul lagi satu firqah pula. Lagi satu keadaan pula. Lagi satu kefahaman pula. Bingung para jemaah sekalian Itulah dia. Bingung. Apa dia pendapat ini? Iaitu firqah, pendapat yang disebut dengan Mujassimah. Ya, Mujassimah ni bagaimana pula? Iaitu yang mereka berfahaman menyerupai Tuhan dengan makhluk. Berarti apa? Ya, Tuhan pun ada tangan macam kita, tangan kita. Tuhan pun ada kaki macam kita pun ada kaki. Tuhan pun boleh duduk dekat atas kerusi, kita pun duduk dekat atas kerusi. Tuhan pun boleh turun tangga macam manusia turun tangga, turun eskalator, turun lift. Ya. Tuhan pun adalah cahaya macam lampu. Jadi kalau kita on terang, kita padamkan gelap. Gitulah para jemaah sekalian. Ya, dan lain-lain lagi kepercayaan mereka. Ini nama dia Mujassimah. Mujassimah tu apa? Menjisimkan ataupun menyamakan sifat Allah Ta'ala itu dengan sifat makhluk. Dia samakan bagi jemaah. Padahal tak boleh tu. Salah tu. Ya, salah tu. Ya. Baik, seterusnya para jemaah sekalian, adalah apa? Adalah fahaman-fahaman yang keliru. Ya, fahaman-fahaman yang keliru, ya, yang datang lagi fahaman-fahaman yang mana memperjelaskan apa? Tawasul tak boleh, ya. Wasilah perantaraan tak boleh, ya. Ziarah-ziarah tak boleh. So, ziarah apa? Ya, ziarah kubur semua tak boleh, ya. Istighasah apa? Minta tolong pun tak boleh. Ya. Ini semua adalah apa? Fahaman daripada seorang yang bernama Ibnu Taimiyah, yang mana mereka semua ini, fahaman-fahaman semua ini yang seperti tadi saya jelaskan, daripada fahaman Syiah,
fahaman apa lagi? Ya, fahaman Mu'tazilah, fahaman apa lagi? Fahaman Qadariyah, Jabariyah, Mujassimah dan sebagainya. Ini semua adalah fahaman yang merosakkan dunia Islam dan mengkecohkan umat Islam. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa yang disebutkan di dalam kitab kita ini, ya, yang mana diperjelaskan perselisihan faham timbul sesudah Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Begitulah dia. Okey ustaz, dari tadi kita belajar bab ni semua ni, fahaman grup ni, grup ni, grup ni, grup ni, grup ni. Kan kita punya pelajaran tauhid ni kan sebut ahli sunnah wal jamaah. Okey. Jadi ahli sunnah wal jamaah ni bila jadi tu ustaz? Inilah dia para jemaah sekalian. Sangat-sangat baik sekali pertanyaan tersebut. Ya. Jadi bila terjadi para jemaah sekalian, ya, fahaman ataupun akidah ahli sunnah wal jamaah ini diperjelaskan bahawasanya fahaman akidah ahli sunnah wal jamaah ini, ya, terdiri dari dua ulama yang besar. Dua ulama yang besar yang disebut dengan Imam Abu Hasan bin Ali Al-Ash'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Ya, dua ulama besar ahli sunnah wal jamaah. Tapi sebelum tu kita kena baca sikit dan kena belajar sikit berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang sejarah riwayat hidup dua imam yang besar ni. Ya, kita kena belajar para jemaah sekalian. Jadi biar kita tahu siapa dia Imam Abu Hasan bin Ali Al-Ash'ari dan siapa dia Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Sama juga para jemaah sekalian, ya, kalau kita cakap bab fikih, ya, diperjelaskan apa? Awak mazhab apa? Oh, saya mazhab Syafi'i. Syafi'i itu apa? Yang penting Syafi'i lah, habis cerita. Itu macam ke para jemaah sekalian? Mana? Boleh tak boleh para jemaah sekalian? Cannot. Ya. Ataupun apa? Awak Syafi'i, yang penting ada itu saya lah, habis itu. Ini macam ni pun tak boleh para jemaah sekalian. Jadi kita mau kena tahu, ya, macam mana terjadi perkara-perkara seperti ini. Jadi kalau orang bilang, ya, awak mazhab Syafi'i, Syafi'i ni siapa? Oh, nama dia Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Baru sedap para jemaah sekalian, ya. Baru best. Ya. Orang tanya, awak kerja apa? Kerja lah tu juga. Tak mau. Awak kerja apa? Ya tak tahu, mungkin dia kerja apa? Dia kerja masak ke, dia kerja driver ke, ya, dia kerja cuci-cuci ke. Kita pun tak tahu macam mana sekalian kan dia. Begitulah dia, ya. Jadi ni dia dua ulama yang besar para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Baik, sebelum kita pergi masuk bab ni para jemaah sekalian, ya, bab tentang ahli sunnah wal jamaah, bab ni panjang tu para jemaah sekalian. Panjang. Lebih kurang ada 4 muka surat depan belakang ni. Panjang ni. Ya. Sangat-sangat panjang para jemaah sekalian, ya. Jadi saya rasa sekarang ni dah pukul berapa? Sekarang dah pukul 8.20 para jemaah sekalian. Lagi 10 minit dah masuk waktu Isyak. Cuma bab ni para jemaah sekalian, kalau boleh saya nak apa? Saya tak nak cut. Kalau boleh kita kasih habis bab ni. Jadi dia punya cerita kita pun dapat full episode. Kita tak mau dapat part 1, part 2 tergantung-gantung, tak mau para jemaah sekalian. Jadi insya-Allah episod ni para jemaah sekalian dah macam sinetron pula cerita episod ni tentang munculnya kaum ahli sunnah wal jamaah. InsyaAllah minggu depan kita sambung para jemaah sekalian, ya. Minggu depan kita sambung nanti insyaAllah para jemaah yang dirahmati Allah. Baik, sebelum saya akhiri para jemaah sekalian, ada sebahagian dari para jemaah ada yang tanya dengan saya, ya. Ada yang tanya dengan saya berkenaan tentang, ada lagi yang tanya berkenaan tentang korban para jemaah sekalian. Ya, korban masih saya ambil para jemaah sekalian, ya. Korban masih saya ambil. Kalau para jemaah ada hajat untuk melaksanakan korban, boleh para jemaah WhatsApp saya di nombor handphone saya 84447405 insya-Allah, ya. 84447405
insya-Allah para jemaah sekalian, ya. Dan nanti insya-Allah saya akan buat pengumuman para jemaah sekalian berkenaan tentang malam hari raya Aidul Adha. Kita ada majlis ke tidak ada majlis, ya. Nanti insya-Allah, ya, banyak sudah tanya dengan saya. Nanti insya-Allah kita akan tanya nanti insya-Allah kita akan buat pengumuman nanti insya-Allah para jemaah sekalian, ya. Baik, saya rasa itulah yang boleh saya sampaikan pada hari ini. Dan di sini ada seorang daripada jemaah kita minta kita untuk baca surah Fatihah, ya, untuk ibunya yang telah wafat, ya, iaitu yang bernama saya kenal orang ni para jemaah sekalian, masya-Allah, orang baik ni, subhanallah, ya. Allah sayang dia, Allah ambil dia para jemaah sekalian, ya. Nama dia almarhumah Hajah Zariyah binti Haji Sahir. Kita baca Fatihah lah para jemaah sekalian, ya. Kita doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosanya, memaafkan semua kesalahan-kesalahannya, dan jadikan kuburannya, jadikan makamnya taman daripada taman-taman syurga, dan ditempatkan beliau di syurga Jannatul Firdaus bersama syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sihhatan fil jasad wa sihhatan fil rizq wa taubatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisab wa amana min al 'adzab wa nasiban min al jannah warzuqna an-nazara ila wajhikal karim ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.